Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi a'udzu bika min hamazatis syayatin wa a'udzu bika rabbi an yahdurun. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim wa atubu ilaih. Amma ba'd. Alhamdulillah, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, selamat kita bertemu kembali dalam siaran kita yang kedua berkaitan penghayatan kita pada surah Al-Infitar, salah satu dari 3 surah yang mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan yang bermaksud, jika kamu ingin menyaksikan kejadian kiamat berlaku seakan-akan di depan mata kepala kamu sendiri, maka bacalah 3 surah ini. Surah Al-Infitar, surah At-Takwir dan surah Al-Insyiqaq. Lebih kurang maksudnya. Ini telah pun sama-sama kita laluinya dalam pengenalan surah Al-Infitar pada pertemuan yang lepas. Kita sedang menghayati 5 ayat pertama dari surah Al-Infitar ini. Yuk marilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, kita menjelajah satu persatu. Kita meneroka satu persatu firman-firman Allah Subhanahu wa taala, setiap kalimat, setiap ayat yang kita maklumi bahawa Al-Quran adalah kitab yang penuh mukjizat, dan mukjizatnya bukan pada keseluruhan Al-Quran maksudnya, tetapi dalam waktu yang sama mukjizat itu terdapat pada setiap surah, pada setiap ayat, bahkan pada setiap kalimat, bahkan penggunaan pada setiap patah perkataan, hatta huruf-huruf yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kitab suci Al-Quranul Karim ini sendiri. Kita jelajahi. Pertama sekali adalah ayat yang pertama, iaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang menggambarkan tentang kiamat ini berlaku. Gambaran pertama ataupun fenomena yang pertama yang Allah Subhanahu wa taala gambarkan dalam surah Al-Infitar ini, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Idza as-samaa'u fatarat. Apabila langit terbelah. Ini berdasarkan kepada terjemahan kebanyakan kitab-kitab terjemahan Al-Quran. Iza, jika ataupun apabila, as-sama, langit, infatarat, terpecah, terbelah, terbahagi dan sebagainya. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, sebagaimana yang kita maklumi, ayat ini hampir menyamai kepada ayat pertama daripada surah Al-Insyiqaq, iaitu menerusi firman Allah Subhanahu wa taala, idza as-samaa'u insyaqqat, apabila langit terbelah. Infatarat juga bermakna, salah satu di antara terjemahannya bermaksud terbelah. Tetapi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mari kita selongkar sedikit. Kita dalami sedikit kefahaman kita
untuk kita balik kepada bahasa yang diguna pakai oleh Al-Quran, iaitu bahasa yang dipakai oleh orang-orang musyrikin Quraisy. Orang-orang yang pertama surah Al-Infitar ini turun kepada mereka. Mereka adalah kaum yang cukup prihatin. Orang-orang musyrikin Quraisy, orang-orang Quraisy, orang-orang Arab malah keseluruhannya adalah orang-orang yang cukup prihatin, cukup sayang kepada bahasa ibunda mereka. Maka bila Allah Subhanahu wa taala firmankan, bermakna firman Allah ini, kata-kata yang disampaikan oleh Nabi SAW dari firman-firman Allah ini adalah merupakan kata-kata yang mereka dapat menyelaminya, mereka memahaminya. Perkataan infatarat, idza as-samaa'u infatarat. Perkataan infatarat ini berasal usul daripada perkataan fatara. Fatara, salah satu di antara maknanya adalah syaqqa, terbelah. Itu yang kita katakan sebahagian daripada terjemahan, ada yang menterjemahkan bila langit itu terbelah. Cuma infatara ataupun infatarat, terbelahnya langit pada ayat pertama surah Al-Infitar, dan perbezaannya dengan insyaqqat. Idza as-samaa'u insyaqqat, ayat pertama daripada surah Al-Insyiqaq. Bezanya adalah infatarat, terbelahnya itu tidak seimbang. Maksudnya kalau insyaqqa, dia dah biasanya terbagi dua. Tak kira lah, sama ada sebelah sini 60%, 60%, dan sebelah ini 40%, ataupun 50-50, itu tetap dinamakan insyaqqat. Idza as-samaa'u insyaqqat, apabila langit ini terbelah. Berbeza dengan perkataan infatarat. Bermakna infatarat ini terbelah, tetapi belahannya itu tak sama rata. Mungkin bahagian ini terbelahnya, umpamalah kita ambil contoh, sepotong roti dibelah dua oleh seorang ibu untuk dibagikan kepada anak-anaknya. So di sana ada 4 batang roti umpamanya. Anak yang pertama adalah anak yang mungkin kuat makan. So si ibu kasih 70%. Yang 30% kasih anak bungsu sebab tak kuat makan. Contoh. Roti yang kedua dibelah oleh ibu 50-50. Sebab anak yang kedua dengan anak yang ketiga adalah sama-sama tak kuat makan. Contoh aja. Tapi taklah seperti mana anak yang bungsu paling sikit makan. Contoh saja. Maka kita dapati pembahagiannya adalah yang ini 70, yang itu 30. Yang ini 50, itu 50. Itu infatarat. Walaupun dia terbelah, bermakna belahannya. Walaupun ia terpecah, bermakna pecahannya. Kalaulah ia diibaratkan sebagai sekeping kertas, dikoyak-koyak, so koyak-koyakannya itu, carikannya itu tidak sama rata. Ini perkataan infatarat. Kemudian jamaah yang dirahmati Allah, kita perhatikan sekali lagi pada perkataan infatarat, kewujudan huruf hamzah dan huruf nun pada infatarat. Infatarat walaupun bentuknya itu seperti huruf alif. Selalu orang kita sebut huruf alif.
Alif atas A, alif bawah I, alif depan U, A, I, U. Sebenarnya, kalau ikut kaedah bahasa Arab, itu bukan huruf alif. Huruf alif ni adalah huruf mad. Huruf yang hanya menerima baris mati je. Sama ada dia di tengah ataupun di hujung. Dan di hujung itu sama ada ia berbentuk tegak ataupun dia berbentuk seperti ya yang dinamakan alif maksurah. Lain daripada itu, kalau di permulaan biasanya huruf hamzah. Kecuali kalau alif itu dengan lam. Al-kitab sebagai contoh. Baiklah, kita tak mau mendetail dalam hal ini. Yang ingin kita lihat adalah infatarat. Di situ huruf hamzah dan huruf nun. Perkataan yang bermula dengan adanya huruf hamzah dan huruf nun, infatarat, insyaqqat, contohnya, ia adalah perbuatan yang ataupun yang berlaku akibat daripada adanya perbuatan yang dilakukan ke atas benda tu. Umpamanya, sebagai contoh, saya serakkan buku-buku yang tersusun di atas meja. So, saya menyerakkan. Serak, Jadi, maka, buku-buku itu, kalau dalam bahasa Melayu kita, buku-buku itu berserak. Saya membetulkan lampu yang rosak itu, maka lampu itu diperbetulkan. Jadi, lampu itu jadi betul, buku itu jadi berserak adalah kerana saya buat. Bila saya serakkan, maka buku itu berserak. Dia tak boleh berserak sendiri. Bila saya betulkan lampu tu, bermakna lampu itu jadi betul yang sebelum ini rosak, maka dia tak boleh betul sendiri. Maknanya mesti ada seorang itu. Itulah maksud bila mana ada perkataan yang bermula dengan huruf hamzah dan nun. Infatarat, insyaqqat. Bermaksud, langit ini tak akan terbelah ikut suka hati dia. Langit ini tidak akan terbelah begitu saja. Kalau kajian sains sekalipun menunjukkan bahawa galaksi ini semakin lama, semakin banyak, semakin memberat dan sebagainya. Contoh aja. Maka, akan berlakulah pecahan itu sana sini, letupan itu sana sini. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, bila Allah firmankan, langit ini tak boleh terbelah sendirinya saja. Dia tak boleh terbelah begitu tanpa adanya suatu kuasa yang membelahnya. Kalau langit itu terpencar, kata orang Indonesia, terkoyak-koyak, hancur, dia tak akan berlaku begitu saja tanpa adanya satu kuasa yang memecahkannya, yang menghancurkannya, yang merobek-robekkannya. So, bila mana Allah Subhanahu Wa Taala memberikan gambaran nanti kiamat akan berlaku dan langit ini akan terbelah, Allah firmankan dalam bentuk idzas samaa'u fatarat. Bermaksud, ada di sana satu kuasa yang akan menghancurkan, memecahkan, bahkan meleburkan langit-langit ini. So, di sini saja, sebagaimana yang kita sebutkan tadi, bila diperhatikan oleh orang-orang yang cukup prihatin bahasa mereka, iaitu orang-orang Arab, khususnya orang-orang Quraisy, bila Allah Subhanahu Wa Taala firmankan dengan bentuk ayat seperti ini, pasti terjangkau pada fikiran mereka. Pasti mereka ini dapat merasakan bahawa ada di sana satu kuasa yang mana kuasanya ini mengatasi segala-galanya.
Inilah muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Gambaran yang Allah Subhanahu wa taala berikan. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Langit, perkataan as-sama banyak diulang-ulang dalam Al-Quran. Sebab ia adalah sesuatu yang di mana jua kita berada, kita tidak akan terlepas daripadanya. Sama ada kita di darat, di laut, di atas gunung, di padang pasir, hatta di dalam gua pun, apa yang dinamakan as-sama ataupun langit tak akan terlepas daripada kita. Bak kata pepatah Melayu, di mana bumi dipijak, di situlah langit dijunjung. Muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, mentelah lagi as-sama ini, langit ini, di sisi masyarakat Arab yang rata-rata mereka boleh dikatakan sebagai orang-orang yang hidup dalam dunia padang pasir. Langit merupakan sebahagian daripada dunia mereka. Langit merupakan sebahagian daripada kehidupan mereka. Dan langit mereka berbeza dengan kita di sebelah sini. Maksud berbeza adalah rata-rata mereka ini, langit mereka boleh kita namakan sebagai clear sky. Langit yang tidak berawan. Itu yang membuatkan antara lain hujan jarang turun di semenanjung tanah Arab. Kalau turun pun sekali-sekali dan sebagainya. Jadi muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, Allah mengurniakan kepandaian kepada orang-orang Arab, termasuklah orang-orang Quraisy yang surah Al-Infitar ini Nabi pertama kali bacakan kepada mereka. Allah kurniakan kepada orang-orang Arab ini kepandaian dalam ilmu astronomi, ilmu falak, yang mana mereka mendongak ke arah langit mereka tahu. Sebab itulah, baik orang yang tinggal di kota, apatah lagi orang-orang Badui yang tinggal di padang pasir, mereka mengetahui ilmu ini. Sebab itu, dalam Islam, hukum fikih umpamanya, bila bermulanya waktu subuh adalah bila terbitnya Fajar Shadiq. Kita senang hari ini, terbit Fajar Shadiq, kita tengok jam, kita tahu, oh, jam umpamanya 5:30 pagi. So, subuh lah tu. Fajar Shadiq, kenapa dinamakan Fajar Shadiq? Makna Shadiq itu benar. Bermaksud, ada di sana satu fajar yang dilihat seakan-akan fajar, cahaya matahari. Tapi sebenarnya bukan cahaya matahari. Dia masih lagi sinaran daripada cahaya bulan. Bulan kita sedia maklum tidak bercahaya. Ia adalah pantulan daripada cahaya matahari. Tetapi refleksnya tu masih ada lagi. Maka itu orang-orang Arab menamakan ini fajar fajar kazib. Fajar bedik, fajar dusta. Maknanya bukan fajar. So bila bukan fajar, ini belum masuk subuh. Sebab itu bila masuk subuh dinamakan Fajar Shadiq. Itu contoh. Keduanya muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah. Orang-orang Arab, termasuklah orang-orang Quraisy yang hidup mereka pada suasana surah Al-Infitar ini diturunkan. Mereka ini adalah orang-orang yang sering berlayar, sering mengembara kerana berniaga, baik ke utara, ke daerah Syam, maupun ke selatan, ke daerah Yaman, di musim panas maupun di musim sejuk, untuk berniaga. Itu yang Allah Subhanahu wa taala firmankan dalam surah Quraisy. Li'ilafi Quraisy ilafihim rihlatash shita'i was-sayf. Dikarenakan kebiasaan orang-orang Quraisy
iaitu kebiasaan mereka ini rihlah, berlayar, mengembara, bermusafir, asyita pada musim sejuk, wasaif pada musim panas. So, ini kebiasaan mereka. Masa dahulu, mana ada Google Map? Mana mereka dapat tahu menentukan ada kompas ke apa ke, ini belah utara, sana belah selatan, sana belah timur, belah barat dan sebagainya? Tak ada. Maka langit kalau sebelah malam dengan panduan bintang-bintang, kalau sebelah siang dengan cahaya matahari, so mereka dapat mengetahui arah perjalanan mereka. Maka kita dapati bahawa langit ini merupakan sebahagian daripada kehidupan mereka. Maka itu Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Ghashiyah, Allah Subhanahu wa taala mengajak orang-orang Arab ini yang hidup dalam suasana dunia padang pasir ini memerhatikan 4 perkara kan? Memerhatikan 4 ciptaan Allah Subhanahu wa taala. Afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Apakah mereka itu tidak melihat unta? So unta ni adalah binatang tunggangan mereka, malah binatang haiwan kesayangan mereka. Bagaimana unta ini diciptakan? Keduanya, wa ila samai kaifa rufi'at, dan tak mereka perhatikan ke arah langit bagaimana ia diangkat. So langit yang keduanya. Barulah yang ketiganya, wa ilal jibali kaifa nusibat, dan gunung ganang bagaimana ia dipacakkan, wa ilal ardi kaifa sutihat, dan pandanglah, perhatikanlah ke arah al-ard, bumi yang Allah Subhanahu wa taala hamparkan, bentangkan, ratakan bagi memudahkan perjalanan mereka. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, as-sama, langit ini sebahagian daripada hidup mereka, yang mereka ini orang-orang musyrikin Quraisy ini khususnya dapat memerhatikan, dan mereka tahu apa yang dinamakan langit ini sesuatu yang boleh dikatakan di atas. Itu yang istilah orang Melayu kita, langit dijunjung. Mereka tahu yang apa yang mereka pandang ini adalah antara lain ada yang melepasi langit. Sebab itu dalam kepercayaan orang-orang musyrikin Quraisy sekalipun, sebagaimana orang-orang Yunani dan seterusnya, mereka ini meyakini adanya Tuhan-Tuhan langit dan sebagainya. Maka bayangkan, kalau Tuhan-Tuhan langit, apa Tuhan itu menumpang kat langit saja ke? Ataupun Tuhan itu yang punya langit, yang empunya, yang memiliki, yang menguasai. Jadi, kalau Tuhan itu, kalau dia menumpang, dia tak ada power lah. Macam orang kalau menumpang di sebuah tempat, let's say lah, sebagai contoh, seseorang itu menumpang di rumah kita. So, dia bukan owner. Dia bukan pemilik. Dia tumpang saja. Berbeza dengan orang yang memiliki, yang empunya, tuan rumah. So, kalau Tuhan itu Tuhan langit, adanya Tuhan langit, adanya Tuhan bumi, Tuhan yang banyak yang dipercayai oleh orang-orang musyrikin, Allah katakan, kalau Allah Subhanahu wa taala nak menghancurkan langit, nak membelah langit, dalam ayat yang lain, yauma natwis sama, hari di mana kami gulung langit itu. Apa Tuhan-Tuhan yang kamu sembah, wahai orang-orang musyrikin Quraisy, mampu untuk menghalang langit ini kalau Allah Tuhan satu-satunya yang diajak oleh Muhammad untuk kamu beriman? Tuhan ini menentukan langit itu akan pecah, langit itu akan hancur. Apa Tuhan-Tuhan yang kamu sembah itu boleh tahan ke? Boleh menghalangnya ke? Bila Allah mengendaki langit itu Allah nak gulung,
Apa Tuhan-Tuhan kamu boleh katakan don't. Dia akan fight balik. So muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, hanya sepotong ayat ini saja sebenarnya, bila direnungi oleh orang-orang musyrikin Quraisy sedalam-dalamnya, dengan jiwa dan hati yang terbuka, dengan minda yang dapat mempertimbangkan benar ataupun tidak dan sebagainya, sudah terkandung dakwah Nabi SAW untuk orang-orang ini beriman kepada Allah, Tuhan satu-satunya yang diserukan oleh Nabi kita Nabi Muhammad SAW. La ilaha illallah. Tidak ada sebarang Tuhan yang berkuasa, yang mampu mencipta, bahkan yang mampu menentukan, bahkan yang mampu menghalangi dan sebagainya, kecuali Allah, Tuhan satu-satunya. Kaum muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah, inilah baru satu ayat. InsyaAllah kita berhenti di sini dulu. Kita akan menyambungnya surah Al-Infitar ini dalam siaran yang akan datang dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Sila teruskan penghayatan menerusi siaran yang disiarkan ini, dan terima kasih di atas kesudian bersama. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisa'iril muslimin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.